bau kambing pun akan precious. Bau. Bau kambing tu buat Encik macam rasa kat mengajar kata. Ha. Apa ni? Untang tak makan langsung, makan langsung. Tapi bila I start anak sulung pregnant, dia bila kita dah besar sikit, 18 ke 20 mesti I masuk universiti, eczema tu dah reda. Tapi dia come back bila I pregnant. Masa anak pertama, memang eczema masa pregnant. Pergi kat doktor bagi steroid juga. Dia kata okay, sebab you pregnant, I bagi 1% je. So, masih gatal lah. Bayangkan a nurse pergi kerja, cik-cik-cik depan kat patient kat mana kan. So, bila lah menyusu, minum ESP, eczema gone. Macam apa? Ya. Lepas tu, saya kan ada eczema. So, potensi untuk anak-anak ada juga eczema kan. So, anak pertama okey. Anak kedua, dia kalau ESP, naik rashes. So, I minum ESP konsisten. Lepas tu, saya cakap, cuba tengok. Minum ESP, dia tak naik rashes. Ha, you minum ESP, dia okey. Kulit dia okey. So, bagi saya lah macam dia cakap, eczema, minum ESP, takut eczema kan. For me, ESP help me. My skin ni sekarang kalau Tak ada. Dulu masa nak kahwin, masa nanti kahwin, husband tengok banyak sangat apa ni, stamping chalk kan. Tapi sekarang kulit lagi cantik lah. Oh, thank God. Okay, bukan.